saya nak review produk terbaru AKG, headphone baru K371. Okay. Bila kita beli produk ni, dia akan bagi 3 wire. Satu yang macam spring ni punya type. Okay. Wire biasa, cuma yang wire ni dia dia pendek sikit lah. Okay. Lagi satu wire, wire biasa juga tapi yang ni panjang lah. Okay. Dia bagi bag sekali. Cantik bag ni. Okay, kain. Logo AKG. Okay, last sekali, headphone dia lah. Okay. Headphone ni, dia type close bag. So, close bag maknanya dia tutup belakang ni lah. So, bila close bag ni maknanya bila kita pakai, kita tak dengar bunyi luar dan orang luar pun tak dengar apa yang apa muzik yang kita dengar. Okay. So, tu kelebihan close bag ni pula memang dia design untuk studio. Okay, pasal studio bila kita nak buat recording, kita tak nak ada leakage. Bila ada leakage, nanti dia akan pick up dekat microphone. So, benda-benda macam tu yang kita nak elak bila recording ni. Okay, close bag, 50mm nya driver. Lagi satu yang saya suka pasal dia boleh full macam ni. Okay. So, bila kita nak simpan, dia jadi kecil. So, bila simpan dalam bag, so dia kita nak bawa mana-mana pun senang. Okay. Ni yang design yang terbaru yang saya suka pasal last time AKG punya headphone semua besar-besar. So dia punya cup dia besar, so dia tak boleh fold. So bila nak simpan dalam bag tu, nak bawa pergi mana-mana macam dia makan space lah. Okay, tu salah satu benda yang saya tak suka lah pasal saya buat live. So bila buat live, kita nak bawa headphone, boleh bawa headphone yang besar tu dengan storage lagi apa semua kan. So bila dia design macam ni, so dia mobile sikit lah. So kita nak, macam saya nak buat pergi live, so senang sikit lah. So space untuk storage bag tu kurang sikit lah. Okay, quality dia pula. Okay, memang produk AKG punya headphone memang tak pernah menghampakan lah. Okay, yang ini, yang latest ni memang kalau saya pegang ni pun memang kita dah tahu kualiti dia bagus. Okay, rubber atas ni. Okay, ni metal. Okay. Okay, lagi satu dia ringan dan selesa bila pakai. Okay, ringan, dia tak longgar. Okay. Okay, saya dah try headphone ni untuk recording dan untuk live. Okay, sound dia memang natural. Memang AKG, satu kelebihan dia, headphone ni memang diorang champion lah. Okay, dan ni memang natural sound. So, kalau untuk live pun, bila saya nak cari tone tu, memang apa yang saya dengar tu exactly benda yang sama lah, akan keluar dekat speaker besar. Okay, untuk recording pun very comfortable. Dan ada 2-3 orang penyanyi pun dah try. So far memang diorang suka. Apa lagi? Memang. So saya recommend kan. So ni dia kalau ikut apa yang dia cakap tu, dia design untuk studio dan untuk home studio. So tapi bagi saya, studio, recording studio, home studio dan untuk live engineer pun saya recommendkan headphone ni jugalah pasal senang bawa. Dia kecil dan pasal dia boleh full. So mudah untuk live engineer nak bawa pergi mana-mana. So dia nak travel pun senang pasal dia boleh lipat macam ni. So kecil, dia ada bagi bag dia sekali. Okay. Okay, ada satu wire dia. Okay, satu yang saya suka design AKG headphone ni pasal dia punya wire ni, dia tak terus design yang jenis lekat terus.
Kadang-kadang yang design lekat tu ni, kadang bila kita bila dia rosak kat dalam ni, wire dalam ni, so kita nak repair susah. Pasal nak kena buka. Bila buka tu maknanya dah problem lah. Okay, so AKG ni phone kebanyakan semua, boleh katakan semua design ni mesti pakai, dia akan buat macam ni. So senang. So kalau kita nak simpan pun senang. Okay. Senang. So kalau kita nak simpan, kita boleh lipat ni. Okay. Simpan. Senang. Mobile. Okay. So wire dia kira boleh tahan lama lah bila bila diorang buat design macam ni. Okay. So tu je lah review untuk AKG 371. So saya memang recommendkan untuk live engineer, untuk recording engineer, untuk studio owner apa semua. Okay, ni design baru, saya rasa harga dia pun tak silap bawah 800 kot, 800, 700 market value. Pasal ni model yang yang latest. Okay, so nanti check lah harga dia. Okay, bye. Assalamualaikum.